dan dengan topik kita hari ini dakwah dalam penulisan. Dakwah yang melalui penulisan. Ya. Mari kita perkenalkan tetamu kita untuk hari ini. Di studio kita bersama kita pagi ini ialah Ustaz Yusuf Mansur. Ya, datangnya dari seberang. Jauh datangnya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dan seorang lagi Encik Ramli Mat Amin. Seorang publisher buku. Ya. Selamat datang. Merupakan pengurus kepada Kemilau Publika ya. Ramli Mat sendiri Amin. Sebagai seorang pengurus Kemilau Publika. Sebelum kita cerita lebih lanjut, boleh tak ceritakan sedikit latar belakang Kemilau Publika ini? Ya, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terlebih dahulu terima kasih kepada pihak Al-Hijrah kerana menjemput kami ke studio pagi-pagi ini. Sebenarnya Kemilau Publika ni umurnya masih muda. Bermula 2009. Tetapi kami mempunyai hati yang besar untuk nak masuk dalam pesadar penulisan penerbitan ni. Sebab bagaimana seperti kita kata tadi, berdakwah melalui penulisan. Betul. Kenapa kami milih buku ini? Sebabnya banyak juga di kalangan kita yang tidak ke surau masjid. Betul. Sepatutnya dalam Islam ni masjidlah tempat dia punya dasarnya dalam Islam kan. Sebagaimana firman Allah Taala kan, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Tapi masalahnya hanya 5 atau 10% saja yang pergi. Tapi bagaimana kita nak cetuskan supaya manusia ni dia buku ni sebagai cetusan. Jadi dia kekosongan. Jadi kita bermula dengan penerbitan dan kita belajar dari penerbit-penerbit yang telah lama bagaimana Islam mengajar kan, fas'anu ala zikri. Kita akan bertanya pada orang yang lebih tahu. Jadi itulah permulaan kami dengan penerbit. Jadi tadi sebagai penerbit buku-buku Islam daripada Kemilau Publika ini, apa sebenarnya target yang dibawa? Lebih kepada golongan remaja atau dewasa? Sebenarnya kita bermula seperti moto kami. Moto kami ialah mendekatkan anda kepadanya. Anda ni maknanya semua. Siapa yang bernama manusia, sama ada dia beriman atau tidak beriman, mendekatkan anda kepadanya itu maksudnya Allah SWT, pencipta kita. Jadi dengan cara contohnya, tapi Allah buat garis panduan. Contohnya kan dalam firman Allah SWT, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Allah beritahu melalui lidah Rasulullah SAW, dia beritahu, kalaulah kamu mengatakan kamu cinta pada Allah, hendaklah kamu ikut aku, Nabi cakap. Kan? Fattabi'uni. Yuhibbukumullah, barulah kamu akan dikasihi oleh Allah. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan kamu akan diampun segala dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim. Barulah manusia itu akan dapat kasih sayang daripada Allah, pengampunan daripada Allah dan kasih sayang daripada Allah. Jadi bermula dari situlah kami sebenarnya contoh buku tadi yang kita terbitkan contohnya. Kita mula dengan seperti tajuk belajar dari perang Khaybar ni. Contoh banyak perang-perang Uhud, perang Badar semua. Bagaimana manusia ni, anda semua, saya tak kira siapa, dia belajar daripada buku ni, dia mengenali Nabi dia. Kalau nak ikut, kalau Rasulullah kata tabi'uni, ikut Nabi, ikut aku, maknanya dia kenal aku. Mana kenal melalui cerita-cerita kita garapkan di dalam buku. Bagaimana kehebatan Rasulullah dalam memimpin, dalam mentarbiah, dalam mempertahankan ni, dalam segala segi kita tu baik. Begitu juga kita buatkan buku-buku yang untuk bagaimana orang nak dapat hidayah. Bagaimana cara-cara kita buat Allah is calling. Allah is calling ni contohnya Ustaz, bagaimana orang-orang yang bukan Islam mendapat hidayah. Seorang pakar sains contohnya Maurice Bucaille, kita pernah dengar pakar bedah, bagaimana dia dapat hidayah. Dia seorang pakar bedah, tapi asbab dia berurusan dengan manusia ni, Allah bagi hidayah. Dan banyak lagi saintis-saintis. Begitu juga dengan kita satu lagi tentang travelog, wartawan Islam ni. Kenapa kita paparkan gini? Sebenarnya macam semua ni wartawan, macam-macam bidang dalam media, dalam penulisan, dalam apa sahaja. Wartawan ni dulunya dia yang tidak kepada Islamik. Kemudian bila Allah SWT bagi hidayah, bagaimana dia diceritakan dia pergi ke China. Dia tengok bagaimana orang tidak dapat hidayah tu pun dapat hidayah. Saya tertarik satu buku, dalam kisah tu, dia pergi ke satu masjid di Russia, dalam dulu komunis Ustaz. Dia tengok orang datang ke masjid, tapi tak tahu apa nak buat ke masjid. Jadi di sini wartawan ni telah mengeluarkan isi hati di dalam bentuk buku. Bagaimana sebenarnya seorang wartawan untuk berfikir. Kalau melihat satu benda bukan saja rakam, tapi fikir dari kacamata Islam. Begitu juga yang cerita yang macam tu. Pada saya pekerjaan pun kadang-kadang contohnya sebagai pelakon. Pelakon dia nak banyak bahaya watak-watak. Jadi apa yang dia baca melalui penulisan. Jadi sebagai seorang penulis, sebagai seorang publisher, apa peranan dan cabaran-cabaran dalam mengeluarkan dan menulis buku-buku yang berjana Islamik ini?
Sebenarnya pertamanya pembaca yang tak biasa, tak pernah membaca ni, dia kadang dia tengok macam kata ustaz tadi, dia punya cover dia. Tapi selalu orang putih pun cakap don't judge by a cover. Kan? Tapi bagaimanapun kena penampilan. Kalau dah tengok dia pun tak terurus, maka isi dalam pun mungkin tak terurus. Jadi nak cantik kena, sebab itulah kami kadang-kadang kami buat dalam bentuk santai. Contohnya dalam bentuk kami bukan bentuk dalam ilmiah. Macam dalam bentuk ilmiah tu mungkin yang baru nak belajar tak, kita tu buat dalam bentuk, contohnya dalam bentuk macam novel. Dalam bentuk novel, cerita, tapi kita cerita. Tapi dalam buku tu kita Kemilau Publica buat buku yang bentuk macam tu, orang belajar daripada baca novel tu. Macam permasalahan agama. Dia novel tapi rupanya dalam novel tu ada penyelesaian yang berkecamuk dalam hati. Contoh dalam novel macam ya Allah aku tak ingin sendiri kan. Mungkin ramai orang masih sendiri, tapi hati dia tu, ayat dia tu, tajuk dia tu dah Allah, ya Allah, maknanya dia mengadu pada Allah. Aku tak ingin sendiri. Bagaimana keadaan bila bersendiri ni? Bagaimana yang Allah suka bila tu sendiri untuk nak mengelak daripada perkara-perkara yang aku tak sendiri. Memang fitrah kita ustaz kita tak boleh sendiri. Kita jadikan dia berpasang-pasangan. Jadi pasang-pasangan. Jadi dia kata kenapa aku tak ada jodoh? Jadi kita keluarkan pula satu lagi. Dia kata ya Allah aku jatuh cinta. Kita ada rentetan. Ya Allah bagaimana jiwa waktu tu aku jatuh cinta? Bagaimana? Jatuh cinta ni bagaimana betul dengan syariat atau tidak? Bersesuaian dengan syariat. Lepas tu satu lagi buku dia kata ya Allah diakah jodohku? Bagaimana? Jadi ada rentetan. Kami sendiri lagi dan kita kena beli buku ni. Gitu ya. Sebab kita Ngomong-ngomong sudah menikah ni. Belum, ni masih single. Saya juga masih single. Jadi kita kena baca buku dia ni. Jadi bisa telepon nih bisa telepon publisher. sebagai publisher, okey. Pasti ada rintangannya itu sendiri sebab kan remaja sekarang ni suka baca yang adventure, cinta kan. Jadi sebagai seorang publisher ataupun sebuah syarikat publisher mesti ramai saingan dia. Jadi macam mana cabaran yang hadapi dan macam mana nak hadapi cabaran tu? Sebenarnya publisher bukan cabaran sebab kita satu matlamat. Kita jangan anggap publisher tu cabaran. Yang orang yang lama kita belajar. Sebab matlamat kita untuk nak mendekatkan diri kepada Allah. Niat ya. Niat tu betul pertama niat tu. Innamal a'malu binniyat. Jadi kalau tak betul ni buat apa pun tak betul. Bukan kata publisher je. Jadi matlamat bila betul, kita main bola tak kiralah walaupun goalkeeper siapa shoot gol, goalkeeper boleh shoot gol, ada peluang. Kan? Bukan penyerang tapi kita bekerjasama ni. Jadi sebab itulah kita menjadikan buku ni sebab cabaran yang paling kedua ya. Cabaran yang besar sebenarnya bagaimana supaya orang datang pada buku sebenarnya. Sebab manusia ni Pak Ustaz dia sebenarnya keinginan dalam hati dia nak baik tu. Tapi persen dia tu nak pergi masjid contoh 10%. Yang nak lepak 90%. Lepak lah. Jadi kita sebenarnya buku ni atau apa saja kita buat untuk nak mencetuskan kehendak tu. Talab tu. Kehendak dia tu. Kehendak dia nak tak? Jadi cetusan-cetusan tu menambah cetusan. Kenapa? Sebab tu buku ni sebagai cetusan macam Ustaz tadi dia dalam menulis dengan niat dia yang betul, dia jadi roh. Buku tu orang baca pun ada roh. Sekarang masalah kita bagaimana supaya buku-buku tu ada roh. Kalau cerita buku orang putih lagi hebat. Tapi roh tu tak ada tidak mendekatkan daripada Allah. Roh tu perlu pada penulis tu sendiri ada roh. Jadi sebab tu kita sebagai penerbit bukan saja terbit, kita kena tengok juga isi. Hadis-hadis dia betul ke tidak. Kan? Hadis dia kadang hadis-hadis yang tak betul menyebabkan orang baca pun tak betul. Jadi tanggungjawab penerbit bukan saja terbit untuk nak jual laku banyak, tidak. Ni kita sebab macam kita hidang makanan. Kalau makanan tu beracun, orang yang makan beracun rosak. Jadi kita dipertanggungjawabkan di akhirat. And almost in every time I write saya nangis ya. Saya pikir dosa saya ini banyak ya. Jadi setiap saya menulis buku itu saya membayangkan bahwa setiap huruf yang saya baca ini akan menjadi tangga saya menuju Allah SWT. Satu buku ini kan banyak sekali hurufnya. Satu halaman tuh bisa ada 200-300 halaman. Saya berdoa sama Allah, ya Allah, apa yang saya tulis mudah-mudahan orang tua saya dapat, ibu saya dapat pahalanya. Kalaulah satu huruf yang saya tulis bisa menghapus 10 dosa saya, memberi kebaikan 10 kebaikan buat saya, maka berilah buat yang baca juga, buat yang belajar tuh. Saya membayangkan itu. Dan tanpa sadar kemudian lahir buku 1, buku 2, buku 3 sampai sekarang sudah 100.